Musim perayaan ini, jadikan Singtel destinasi pilihan untuk hiburan Melayu buat seisi keluarga. Jadi antara yang pertama untuk saksikan Fata dan Fazura di drama siaran Astro. Dan sekarang, menerusi aplikasi Tonton, anda boleh nikmati rancangan kegemaran sejurus siaran TV3. Ada juga yang sehingga 6 bulan sebelumnya. Jangan terlepas promo Hari Raya ini. Dapatkan hiburan Melayu yang menyeluruh dan 1GB fiber broadband. Semua hanya $69.11 sebulan sahaja. Lungsuri sekarang untuk info lanjut.